Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faizan bin Talib. Saya sebagai selaku director dalam short dokumentari bertajuk Kayan. Okay, dokumentari ini tentang butang baju Melayu yang diperbuat daripada kayu. Selain ini kita dengar butang baju ni diperbuat daripada manik, belian ataupun plastik. Okay, kali ini memang real lah, diperbuat daripada kayu. Cabaran yang saya hadapi semasa saya syuting dokumentari ini adalah satu, dia jauh daripada tempat kuliah saya, itu daripada Rembau ke Kajang, mengambil masa lah dengan traffic jam lagi. Kedua, cabaran kedua, hujan lebat semasa syuting tu. Patutnya syuting tu di outdoor, terpaksa dibuat di indoor kerana hujan lebat. Jangan lupa saksikan short dokumentari saya bertajuk Kayan pada Disember ini di KKTN Rembau. Ciao.